an rabbih ta'ala qala inna allaha katabal hasanati was sayyi'at summa baina dzalik faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabahallahu 'indahu hasanah kamilatan wa in hamma bima fa'amilaha katabahallahu 'indahu 'ashrata hasanatin ila sab'imi'atin dhi'fin ila ad'afin katsir wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha katabahallahu 'indahu hasanatun kamilatun wa in hamma biha fa'amilaha katabahallahu sayyi'atan wahidatan. Al-Bukhari wa Muslim. Maksud hadis kita faham daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita sebut anhuma, dia ada anhu, ada anhuma. Sebut Nabi ni anhu, ada anhuma. Anha, ya. Anhu tu maknanya untuk seorang. Dia meriwayatkan seorang dia. Anha tu untuk perempuan. Macam Sayyidina Aisyah tu dia kata anha. Kan kalau Aisyah riwayat hadis dia kata anha. Ya. Jadi ni anhuma, dua orang. Dua orang ni maksudnya dia dan anak dia. Ya. Mana radhiyallahu anhuma ni daripada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ni maksudnya bapa dia, ya. Ya. Anak Ibnu Abbas tu bapa dia pun beriwayat hadis dan dia pun meriwayatkan hadis. Itu dia kata anhuma, dua. Baik. Mengenai apa yang disampaikan dari Tuhannya, ya. Nabi SAW dari Nabi SAW mengenai apa yang disampaikan dari Tuhannya. Hadis Qudsi, ini hadis Qudsi, ya, yang disampaikan kepada Nabi SAW, bukan ayat Quran, ya. Hadis Qudsi. Sabdanya, sesungguhnya Allah Ta'ala meletakkan kebaikan dan kejahatan. Disebutkan Allah Ta'ala itu dah menetapkan kebaikan dan kejahatan. Innallaha katabal hasanati was sayyiat. Al hasanatu kebaikan, as sayyiat itu kejahatan. Jadi Allah dah tetap dah kejahatan dengan kebaikan. Dua benda yang bertentangan, ya, dua benda yang berlawan, ya. Baik dengan jahat. Itulah. Kemudian ia menerangkan yang demikian, iaitu sesiapa yang tergerak hatinya hendak melakukan sesuatu kebaikan, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataballahu hasanatan kamilah. Melakukannya, nescaya Allah menuliskan gerak hatinya hendak melakukan itu satu kebaikan yang sempurna di sisi. Di sisinya, selagi ia tidak berniat hendak meninggalkan membuatkannya, maksudnya dia niat tu nak buat baik, kan. Allah dah tulis dah bagilah kepada dasar. Dah tulis dah bagilah kebaikan hasanah tadi, kebaikan tu dah bagi dah, ya, selagi mana dia tak ubah niat itu, ya, selagi mana dia tak ubah niat itu, ya, selagi mana dia niat, dia tak ubah nak kemudian ia tidak melakukannya, nescaya Allah menulis gerak-geri hatinya hendak melakukan itu satu kebaikan yang sempurna di sisinya, selagi ia tidak berniat hendak melakukannya. Baik, saya baca lagi sekali. Sesungguhnya Allah telah menetapkan kebaikan dan kejahatan. Kemudian ia menerangkan yang demikian, iaitu sesiapa yang tergerak hatinya hendak melakukan sesuatu kebaikan, kemudian dia tidak melakukannya, nescaya Allah menuliskan gerak hatinya hendak melakukan itu satu kebaikan yang sempurna di sisinya, selagi ia tidak berniat hendak meninggalkannya. Itu dia berniat, kan. Dan jika orang itu tergerak hatinya hendak melakukan sesuatu kebaikan, ya, dia nak melakukan sesuatu kebaikan, lalu dilakukannya, terus dia buat. Lakukannya, nescaya Allah menuliskan kebaikan itu di sisinya dengan 10 hingga 700 kali ganda. Dia buat dia, maknanya Allah dah tulis dah 10, ya, maknanya 10 kali ganda ataupun 700 kali ganda. Ini bertepatan dengan ayat Al-Quran yang sebutkan. Al-Quran ada. Bahkan dia kata sehingga sampai berganda-ganda banyaknya. Diibaratkan dalam Quran dia kata macam pokok tumbuh, kan, kemudian keluar ranting, kemudian ranting itu keluar buah, begitulah punya banyaknya, kan, gitu.
Dan jika seorang gerak hatinya hendak melakukan satu kejahatan, dia baru tergerak hati, ya, nak melakukan kejahatan. Ni Allah kata kepada Nabi SAW. Dia tergerak hati dia nak melakukan satu kejahatan. Kemudian dia tidak melakukannya. Dia tak melakukan. Dia gerak hati nak buat, nak niat nak buat kejahatan. Dia berniat. Tapi dia tak melakukannya. Kerana Allah. Dia tak buat tu kerana Allah. Nescaya Allah tukarkan kejahatannya itu, ya, kejahatannya itu yang tidak dilakukannya itu kerana Allah itu menjadi satu kebaikan yang sempurna di sisinya. Jadi yang dia niat kejahatan tadi itu, ya, kalau dia tidak melakukannya, maka Allah akan tukarkan, ya. Tukarkan maksudnya ia menjadi satu kebaikan. Mungkin ada kebaikan lain yang dilakukan. Satu kebaikan. Kebaikan tu kebaikan kerana dia tak melakukan, ya. Tadi dia niat, dia kebaikan, dia tukar oleh kerana dia tukar. Jadi kebaikannya itu kerana tukarnya itu. Dan dia tukar itu dah dapat kebaikan, kan. Dan jika tergerak hatinya hendak melakukan kejahatan, ya. Tadi dia tergerak hati nak melakukan kejahatan itu, kemudian dia melakukannya. Tadi nak buat kebaikan, dia betul buat, kan. Dapat 10 atau 700 kali ganda, gitu kan. Yang ini dia niat kejahatan, dia nak buat kejahatan, kemudian dia melakukannya, terus dia buat. Nescaya Allah menuliskannya satu kejahatan saja. Satu kejahatan saja Allah bagi kepada dia. Ya, tak ada ganda lah, ya. Dalam babnya. Jadi maksudnya dalam bab kejahatan ni satu saja yang Allah catatkan kejahatan dia. Kalau dalam bab kebaikan dia ganda, ya, dia gandakan 10 hingga kepada macam banyaklah hadis-hadis yang menceritakan, ya, banyak menceritakan sampai 700 dan sebagainya. Ini maksud hadis kudusi yang Nabi sampaikan kepada kita, yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas ini, nak terangkan kepada kita tentang, kalau kita tengok di sini bagaimana melimpahnya kurniaan Allah itu, kemurahan Allah itu kepada manusia. Memang murahnya Allah itu kepada manusia. Kalau kita kata orang itu pemurah, jadi Allah itu lagi pemurah kepada kita. Ya, pemurahnya kepada kita, kepada apa? Kepada orang Islam, maksudnya kepada orang yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang di sana ada kejahatan dan kebaikan. Jadi dari segi kebaikan itu maksudnya Allah kata murah sangat, ya. Kejahatan tu maksudnya dia skip, maksudnya dia tak bagi banyak, ya. Satu saja. Kalau buat kejahatan tu satu saja. Kalau buat kebaikan tadi dia bagi lebih daripada itu. Okey, itu maksud kita faham yang itu, ya. Jadi pertama kita faham niat nak buat baik, kita dah dapat dah satu. Tak buat lagi, kan, kita tak buat lagi, ubah fikiran kita dapat lagi. Kenapa? Kerana kita ubah fikiran, bukan niat baik, kita dah dapat dah, walaupun kita tak buat. Bila kita niat baik, bila kita terus buat, maka Allah bagi ganda, ya, ganda. Yang lagi satu, kita niat jahat, nak buat tak baik, ya, kemudian Allah tak tulis lagi, tak bagi lagi, kan, maksudnya, kan, dia tak catat lagi kejahatan itu, ya. Kemudian bila kita dah buat, terus kita buat, maka dia catat juga, tapi catatnya itu hanya satu saja kejahatan yang kita lakukan. Okey, itu lebih faham, mudah gitu, kan. Okey, kita tengok huraian dalam kitab ini, kitab Mustikah Hadis. Kalau siapa ada kitab ni boleh balik rujuk ke kitab hadis yang ke-39. Hadis yang ke-39 ni dia terangkan kepada kita bahawa dia kata kebanyakan kebaikan dan kejahatan, cerita orang baik, cerita orang jahat, ataupun cerita niat baik, niat jahat. Ya, kalau niat baik tu mana kata hati dia baik. Kalau niat jahat tu hatinya tak baik. Kalau dia buat baik tu, orang itu memang kelakuannya baik. Kalau dia buat jahat, kelakuannya tak baik. Okey. Jadi niat ni di sana, kalau tengok kalau kita kata niat ni ada nilai dia. Ya, bila kita niat ni ada nilai. Nilai yang baik, niat baik tu nilainya tinggi. Tingginya maksudnya kita niat tu maknanya kata nak buat baik, nilainya Allah dah bagi dah tinggi. Ya, satu digandakan 10 sampai 70, 700 lebih begitu, kan, begitu keadaan itu. Nilai niat itu.
Dan apatah lagi kalau kita niat tadi, ada niat tadi, orang tu dia niat tak baik, tak ada lagi nilai dia, Allah tak nilai lagi kan. Tapi bila dia niat tak baik, kemudian dia ubah niat dia tu, jadi bila dia ubah dia tu, nilainya tu dia ada nilainya, nilai kebaikan tu Allah bagi kepada dia. Sebab apa? Sebab dia ubah niat dia tadi tu, niat jahat dia tu dia ubah kepada yang baik. Jadi nilai tu jadi ada kebaikan di sana kan. Itu dia katakan apabila sesuatu niat itu maksudnya ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu hadis yang kita baca sebelum ni berkaitan dengan innamal a'malu binniyat. Semuanya setiap amal itu disertai dengan niat. Kita kena niat. Niat ni kepada apa? Allah Subhanahu wa taala. Pasti di sana ada ibadat dah yang Allah bagi kepada kita. Okey. Soal kebaikan dan kejahatan tadi ya. Dia kebaikan, kejahatan. Kalau kita kata semua kita ni lah, boleh dikatakan semua orang, ya, semua kita ni, ya, suka kepada perkara-perkara yang baik. Itu memang dah fitrah. Ya, kita ni semua suka benda yang baik. Ya, itu fikrah dah, fitrah dah. Kejadian kita ni bila dilahir ni putih bersih, maksudnya baik lah, kan? Tak ada cacat mana-mana, kan? Itu fitrah kita tu maksudnya kepada kebaikan. Dan tak suka kepada kejahatan. Itu fitrah kita. Kita tak suka. Bukan fitrah orang Islam saja, orang yang bukan Islam pun, ya, kita kata orang yang manusia lah yang bukan Islam, orang Cina ke orang India ke, kita katakan sama lah. Kita mencuri, kan? Kita tahu mencuri tu kan benda tak baik. Kita orang Islam memang tak boleh mencuri, dilarang, kan? Dan dia kata as-sariq tu, dia kata siapa yang mencuri itu dipotong tangan hukumnya, kan? Jadi kalau orang Cina, orang India serupa juga. Agama-agama yang mereka anuti pun juga mengatakan bahawa curi tak baik, bukan benda yang baik. Itu memang fitrah manusia, kan? Benda tak baik itu, kan, begitu. Jadi makna kata setiap orang itu suka kepada kebaikan dan benci kepada kejahatan. Dan jahat tidak dapat ditentukan oleh manusia dengan tepatnya. Jadi makna kata kita tak boleh tentu orang tu jahat ke, tak boleh. Kerana masing-masing mempunyai tabiat dan perasaan yang kita katakan hati masing-masing. Dia ada tabiat. Ada orang jahat pada dia kata baik, kan? Itu. Ada orang baik, begitulah keadaannya, kan? Tak sama, kan? Tapi maksudnya di sini dia berlainan antara satu dengan yang lain dalam soal nak kita katakan baik dengan jahat itu, ya. Ketepatan tu tak boleh kita nak, ya. Maka dia kata berlainan pula dengan pertimbangan tentang perkara yang baik dan yang jahat, ya. Maksudnya perkara yang baik dan yang jahat itu pertimbangan dia pastinya ketepatannya hanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita dah akuilah dalam percaya kepada qada dan qadar. Dan juga dalam hadis 40, hadis yang kedua tak silap saya, bila malaikat Jibril tanya Nabi SAW, akhbirni anil iman, maka Nabi kata al-iman an tu'mina billah wa malaikati, iaitu beriman dengan Allah, wa malaikatihi, dan malaikat-malaikatnya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya, wa rusulihi, hari akhirat, ya, yaumil akhirat. Kemudian wa tu'minu bil qadri khairi wa syarrihi, maksudnya beriman dengan qada, qadar, kebaikan dan kejahatan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya. Jadi mana jahat baik ini Allah Subhanahu wa taala yang miliki, ya, dia miliki. Yang sebab itu ada dalam hadis yang lain dia kata man yuridillahu khaira, siapa yang Allah nak dia tu baik, khairan yufaqihu fiddin, dipahamkan dia dengan agama. Dipahamkan dia agama. Siapa yang nak, ya, siapa yang Allah nak, ini Allah kehendak Allah. Dia nak orang itu jadi baik, maka orang itu akan dipahamkan dengan agama. Yufaqihu fiddin. Sebab itu kita kalau
kita buat tahnik kanak-kanak tu kan, kita baca apa? Allahumma faqihhu fid din wa 'allimna ta'wil. Itu kita doakan itu supaya dia ni faham dengan agama. Dan takwilnya, bertakwilnya memahami agama tu mengikut seperti mana yang dimaksudkan, yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, bukan ada penyelewengan daripada yang lain macam yang dibuat oleh Bani Israel dan sebagainya. Ya, Bani Israel ni mereka ada penyelewengan. Tuhan turunkan kitab kepada mereka tapi mereka menyeleweng. Ya, bukan begitu. Takwil tu maksudnya betul seperti mana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu soal kebaikan dan kejahatan tadi. Okey. Jadi di kata sini yang dengan demikian kita maka kebaikan dan kejahatan itu hanya Allah yang menentukan. Allah yang tentukan. Ya, kerana Allah jualah yang mengetahui hakikat sesuatu perkara dan yang menentukan hukumnya serta memberi balasan mengenainya. Jangan pula nanti kita faham qadariyah pula. Ada orang kata tak apalah, dah Tuhan aku jahat, Tuhan dah bagi aku jahat. Itu qadariyah kan maksudnya. Ya, dia tak berlandaskan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak jadi baik ini mesti berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Al-Quran itu daripada Allah. Allah tak ada yang tak baik, semuanya baik, kan? Bagi Allah Subhanahu wa taala itu, kan? Cuma pada kita saja penilaian kita. Jadi kadang-kadang pada kita rasa tak baik, tapi bagi Allah Subhanahu wa taala untuk kita baik. Pada kita rasa tak baiklah, kan? Tapi untuk Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah qadarkan, tentukan bahawa engkau ni sakit sekarang ni, kan? Sakit kita tak suka sakit, kan? Daripada kita kata tak naklah sakit, kan? Tak mau. Tapi Allah kata engkau sakit. Bila engkau sakit, ini maksudnya ketentuan Allah kepada kamu nak mendekat kamu dengan Allah. Bila kamu sakit, kamu ingat Allah. Bila kamu tak sakit, kadang-kadang kamu lupa Allah. Jadi kamu jenis macam ini, kan? Ada jenis orang lain macam lain, kita katakan. Jadi ilmu itulah yang membimbing dia berdasarkan kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nilai niat. Kita tengok nilai niat. Dalam hal melakukan kebaikan dan kejahatan, dia kata niatnya sahaja pun sudah ada nilai. Niat saja. Baiklah maksudnya. Nilai. Orang yang berniat hendak melakukan satu perkara, macam kita, yang baik, ni kitab ni menyatakan, tetapi ia tidak melakukannya, maka Allah Ta'ala menetapkan baginya satu kebaikan yang sempurna. Hadis tadilah. Dan orang yang berniat, ulang balik hendak melakukan sesuatu kejahatan, tapi ia tidak melangsungkannya, dia tak buat, maka Allah tidak memberi kepadanya satu kebaikan yang sempurna. Kerana kejahatannya menentang dan membatalkan niatnya yang jahat itu, sehingga dia tidak melangsungkan kejahatan yang diniatkannya. Okey. Balasan Allah Subhanahu Wa Taala yang demikian ialah sebagai menilai niat seseorang itu. Itu yang Allah bagi balasan itu kerana menilai. Pahala tu maknanya kita katakan niat kita kata buat 1 dapat 10 dapat tu. Kenapa? Kerana Allah menilai seseorang itu berdasarkan kepada amal dia, kan? Nilai mengenai amal perbuatan, maka lain pula nilainya tiap-tiap satu amal kebajikan. Dia niat tadi lain, kemudian amal kebajikan tu lain. Sekurang-kurangnya dia kata 10 kali ganda. 10 kali ganda, sekurang-kurangnya. Tadi hadis tadi mengatakan, manakala tiap-tiap satu amal kejahatan dibalas hanya dengan satu kejahatan saja. Kan? Satu kejahatan saja. Okay, kita faham hadis ini menjelaskan tentang hal itu. Baik, kita tengok. Tadi kita kata, kalau begitu maksudnya Allah tu orang yang sangat pemurah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ya? Pemurah. Dan pemurahnya itu dapat kita lihat daripada hadis ini. Ya, berkaitan dengan tentang niat saja, nilai saja, nilai niat itu saja, dan juga amal yang kita lakukan. Kalau kita tengok dalam kita kata contohlah, kita apa yang tadi dia kata kalau kita buat 1, kita katakan kita dapat lebih 10. Contohnya ada hadis mengatakan macam kita sembahyang jemaah tadi, ya, kan ada hadis mengatakan salatul jamaah afdalu min salatil fardi 70 wa 20
darajah. Siapa yang sembahyang berjemaah, pahalanya lebih baik daripada orang yang sembahyang seorang diri 27 derajat. Ada hadis mengatakan 25 derajat. Itu kelebihan berjamaah itu. Ya, kelebihan berjamaah itu. Itu mana kata itu dari sebab solat berjemaah, ya, solat berjemaah contohnya. Jadi kalau orang yang nak nilai itu tinggi, nilai perbuatannya itu dinilai tinggi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, tentang solat berjemaah tadi, maka dia akan melaksanakan solat berjemaah tu. Ya. Sebab apa? Sebab dia nampak kepada nilai Allah. Dia tak nampak kepada nilai dunia. Kalau nampak nilai dunia, kadang-kadang nilai dunia tu boleh mengatasi nilai Allah. Tapi ada orang dia tolak nilai dunia tapi dia menerima nilai Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat. Macam ni kita katakan, dia nolak nilai. Ada hadis mengatakan kalau kita berjalan datang ke masjid, dia setiap langkah diberi pahala kepada kita. Ada orang tanya, kalau naik motor macam mana ustaz? Naik motor pun serupa juga. Setiap kali motor bertayar tu berpusing, ada pahala. Kereta pun serupa. Maksudnya jarak dekat tu sikit lah. Kalau jauh tu lagi banyak pahalanya. Kan? Begitu. Jadi bagi orang yang nak yang hak yang Allah sebut tadi tu, mana kata nilai yang Allah sebut tadi, dia nak nilai Allah Subhanahu Wa Taala tu, dia tolak nilai. Ada orang kata langkah itu lebih baik, kan? Langkah berjalan kaki itu lebih baik. Pergi ke masjid, ke surau, kita katakan langkah tu lebih baik. Maka dia pilih melangkah. Walaupun dia disogok dengan kereta, walaupun disogok dengan motor. Tapi kenapa? Kerana keyakinannya itu dengan nilai yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada dia itu, maka dia boleh berjalan. Kalau sahabat saya dekat sini ni, sebelah sini, orang Bangla ni, sebelah sini, saya bawa kereta daripada rumah, buka pintu kereta, suruh dia masuk. Ya, dia masuk. Kenapa jalan kaki? Kita nak lebih pahala. Orang sebelah kita ni, dia kita lebih pahala lah kita. Jadi lain kali saya tak singgah ambil dia lagi lah. Okey, contohnya lah kita kan. Jadi saya lalu, dia ni nak pahala lebih. Saya tak singgah ambil dia. Dia tu jalan lah. Kan? Kadang-kadang takut juga dia orang tak singgah ambil pula orang nak pergi masjid sama-sama. Tapi ada niat. Sebab apa? Sebab dia yakin bahawa nilai itu Allah bagi di hari akhirat. Keyakinan itu mengatasi nikmat yang Allah bagi di dunia itu. Keyakinan dia itu mengatasi nikmat yang Allah bagi dekat dunia ni. Allah bagi nikmat kereta, Allah bagi nikmat motor, Allah bagi nikmat macam-macam. Tapi sebab dia yakin dengan itu, maka dia itu dia kata, kalau kita kaitkan dengan hal yang ini, maknanya orang yang macam mana tu dia kata orang yang bukan hubbud dunia. Orang yang bukan hubbud dunia, dia tolak dunia, maksudnya dia tentukan kepada akhirat, maksudnya begitu. Sebab di sana tu je tenang. Itu juga hal-hal kita serupalah, kan? Okey, satu contoh lah kita katakan. Ada banyak lagi. Man salla alayya wahid sallallahu alayhi asyarah. Siapa selawat sekali, maka Allah selawat 10 kali. Sekali kita selawat, Allah selawat kepada kita 10 kali. Tapi bukan Allah selawat tu macam kita selawat. Tapi Allah selawat tu Allah bagi nikmat, Allah bagi rahmat kepada kita 10 kali, sekali. Dalam kitab Sirus Salikin ada lagi ditambah. Kalau kiranya kita selawat sekali, Allah selawat 10 kali. Kalau kita selawat 10 kali, Allah selawat 100 kali. Kalau kita selawat 100 kali, Allah selawat 1000 kali. Kalau kita selawat 1000 kali, itqun minan nar, bebas daripada api neraka. Dalam kitab Sirus Salikin ada bahas tentang hal itu. Di siapa yang yakin dengan janji Allah itu, dengan nilai itu yang Allah nilaikan itu, maka dia tolaklah hak yang lain. Ya. Minta maaflah, dia tolaklah untuk tak selawat. Ya. Walaupun orang selawat, tapi dia tak tawat, dia terus keluar aja gitu kan. Minta maaflah, kan. Kenapa? Kerana nak dapat hak yang kita katakan yang 10 tadi itu. Nikmat itu, kan. Sebab kita yakin nilai itu yang Allah bagi kepada kita. Sebab nilai itu kita yakin dan kita tolak apa yang kita ada dekat dunia ini. Kan? Tapi baik, ya, itu dalam bab
selawat tadi, ya, man salla. Banyak lagi lah. Dia tengok Quran. Quran kan, kalau kita baca Quran, kita selalu dengar hadis mengatakan kalau orang tu baca Quran, satu huruf 10, kan? Satu huruf 10, dua huruf 20, tiga huruf 30. Alif, lam, mim. 3, tapi kita dapat 30. Apa ada 30 tu, kita tanya. Wallahu a'lam. Hanya Tuhan yang tahu nikmat yang Allah nak bagi kepada kita 30 itu. Tapi kita boleh kira kan nikmat yang Allah bagi kepada kita 30 tadi itu? Tak boleh kira. Nikmat Allah sebut dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kamu nak kira nikmat Allah, kamu tak boleh kira. Makna kata banyaklah. Yang tadi itu satu huruf 10, alif lam mim baru 30. Tapi yang ada kepada kita nikmat Allah ni lebih daripada 30. Kan? Sampai kita tak boleh kira. Kan? Tak boleh kira nikmat Allah. Macam kita duduk dekat sini sekarang ni kan. Nikmat Allah ni. Boleh duduk, boleh dengar. Itu nikmat dia dengar. Kan? Ada orang dengar tapi macam tak dengar. Itu pun satu nikmat juga kan. Kata kan? Satu dengar kan. Dah dengar, maksudnya kita dengar, itu satu nikmat. Melihat, kita boleh melihat. Kita boleh macam-macam. Bila hadis dia katakan duduk dalam majlis ilmu ni, hebatlah Allah bagi rahmat. Allah beri keampunan. Allah kata kepada malaikat, ya, bila tadi petang lagi malaikat naik ke langit tu kan, naik katanya. Begitu umur kisahlah dia. Umat-umat aku buat apa? Dia kata sedang dalam halaqah lah, sedang duduk ni kan. Ia maknanya mereka ni akan mendapat rahmat daripada Allah SWT. Dan apa? Malaikat tu akan jadi saksi atas apa yang kita lakukan ini. Yang saksi, ya. Dan bagi tahu kepada mereka, mengatakan bahawa Allah ampunkan mereka ini. Itu kelebihan orang yang dalam majlis ilmu, sentiasa mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi banyak kalau kita nak kira, ya. Di Quran tadi tu maksudnya 1 10, 2 20, 3 30. Imam Syafi'i, ya, dia buat kajian. Imam Syafi'i buat kajian. Dalam Quran tu ada berapa huruf? Kita tak tahulah kan. Imam Syafi'i ni dia buat kajian. Dalam Quran tu ada berapa huruf? Ya. Saya pun tak ingat lah dia punya figure yang sebenar. Ya, kalau kita tengok dalam website kan boleh jumpa lah, tulis Imam Syafi'i jumpa. Dalam Al-Quran tu ada 1,280,000 huruf. Yang saya ingat lah, silap minta maaf lah kan. Imam Syafi'i 1,280,000 huruf ya, dalam Al-Quran. Kalau kita baca satu huruf, mana kita dapat 10. 3 huruf, kita dapat 30. Kalau 1,280,000 ya, 800,000 kita kata huruf. Berapa? Boleh jumlah lah. Ya, banyak. Jutawan akhirat jutawan. Nak jadi jutawan kena baca Al-Quran. Ya. Kita nak sebut jutawan dunia ni kena pulun betul-betul baru boleh jadi jutawan, kan? Tapi untuk jutawan akhirat, ya, dengan baca Al-Quran saja kita katakan maksudnya kita boleh jadi jutawan. Ya. Berapa? 1,27,000. Okey, itu yang tepat. Kawan kita tengok dalam ni. Dalam 1,27,000 huruf. Itu Imam Syafi'i buat kajian. Jadi kalau kita baca, maksudnya kita mendapat ganjaran atau nilai kita, nilai yang Allah bagi kepada kita ni, kalau dalam bentuk wang, ya, jutawan lah. Tapi kita tak boleh nilai dalam bentuk wang, kan? Tak boleh kita nilai dalam bentuk wang, kan?
Sebab di hari akhirat ada hadis mengatakan amal yang kita lakukan tu, yang pahala semayang, pahala apa tu yang datang kepada kita tu, Allah bentukkan macam benda yang kita nampak. Oh, ini dia semayang, ini dia puasa, kan? Allah bentukkan dalam bentuk, ya, ini dia orang kata korban, ini nampak bentuk. Dia tak dalam bentuk nilai, kan? Kalau kita lihat nilai, kan, dia dalam bentuk yang macam itu, kan? Dalam hadis menyebutkan bentuk. Supaya kita faham dan kita jelas. Jadi banyak lagi lah. Dalam hadis yang lain kita katakan, kita jumpa maksud hadis, siapa yang pergi menziarahi orang yang meninggal, ya, kemudian diikuti dengan semayang, dia solat, maka dia dapat satu qiraat, ya, satu qiraat. Kemudian kalau dia pergi ziarah orang yang meninggal, kemudian dia orang kata semayang, kemudian dia ikut sampai ke tanah perkuburan, kita katakan, dia dapat dua qiraat. Sahabat tanya, qiraat itu apa dia? Banyak mana nilai qiraat itu? Ya. Jadi beritahu, nilai qiraat itu ialah sebesar gunung Uhud tu, kira antara gunung yang kecil lah. Tapi dia kata nilai sebesar gunung yang besar. Gunung yang besar tak tahu besar mana, kan? Tapi gunung Uhud tu, gunung Uhud di Madinah, ya, itu gunung tu dua ni, ada ulama membahas mengatakan dua gunung Uhud lah. Contohnya, ambil mudah faham, ya, dua gunung Uhud, dia kata. Tu qiraat itu. Satu qiraat banyaknya macam mana? Nilainya sebesar bukit Uhud. Kalau dua qiraat, dua bukit Uhud. Amalan yang Allah bagi kepada kita orang yang beriman. Di dalam kehidupan kita ini, maksudnya bukan sembahyang saja ibadat, bukan puasa saja ibadat, itu khusus. Tapi dalam bab-bab fardu kifayah pun ibadat. Itu fardu kifayah, menziarahi orang yang mati. Sebab orang yang mati, maksudnya tanggungjawab orang yang hidup ke atas orang yang mati ialah 4. Ya, 4. Mandi, kapan, solat, tanam. 4 ni tanggungjawab. Ini fardu kifayah. Ya. Jadi dalam bab fardu kifayah ni bukan bab wajib, bab fardu kifayah pun dapat. Kalau kita laksanakan tadi macam tu, dapat 2 sebesar bukit Uhud. Tapi kita tak nilai, kerana kita tak faham, kita tak tahu, kita tak nampak lah. Tapi bila kita tahu, kita nampak, kemudian dengan ilmu yang ada kepada kita, yang keyakinan tadi, maksudnya keyakinan tadi, yakin kita tu dengan apa yang Allah nak bagi itu, yakin. Sebab Quran bukan benda yang ada penipuan di sana, tak ada penipuan dalam Al-Quran. Kalau orang kata Quran, kalau kita orang yang beriman Quran tipu, kan, mana kata gugur iman kita. Ya, sebab apa? Iman, syarat beriman ialah antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi. Itu Al-Quran, kutubi. Rusulih dan rasul. Makna kata itu yang Allah Subhanahu wa taala. Makna kata ini bila disebut melimpahnya rahmat Allah ataupun nikmat Allah kepada orang, ya, kepada orang yang beriman itu, dinilaikan dalam bentuk persoalan niat dan amal dia. Dia niat dan dia amal dia. Jadi setiap detik kita buat ni, benda tu akan mendatangkan kebaikan kepada kita. Niat kita tu baiklah maksudnya. Ya, apa saja. Wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat. Bukan sembahyang saja, bukan puasa saja. Maksudnya kita di rumah dengan isteri kita, kita di rumah dengan anak kita, kita di rumah berjiran dengan kita, ya, kita berumah ada sahabat kita, kawan kita, ya, ada mak kita, bapa kita, ya, adik kita, saudara kita, ikhwanul muslimin, saudara semua sama kita. Itu semua jalan-jalan menuju kepada ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap detik, maksudnya kalau dibimbing, kalau kita ni niat kerana Allah Subhanahu wa taala berdasarkan Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan jadi pahala, nilai. Dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan nilai itu maksudnya ada bahagian dunia, ada bahagian akhirat.
ada Tuhan nak bagi, Allah nak bagi bahagian dunia. Sebab kita minta dunia. Ya, manusia ni minta dunia. Rabbana atina fid dunya. Minta dunia. Kan? Hasanah, kebaikan. Kita minta dunia kebaikan. Ya. Tapi kadang-kadang kita minta kebaikan, tapi kadang-kadang kita tak buat kebaikan. Kan? Kita minta kebaikan. Kemudian kita minta kebaikan di hari akhirat. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kita minta juga kebaikan di hari akhirat. Kebaikan tu, jadi Allah bagi kebaikan dunia, dan kebaikan dunia itu akan menuju kepada kebaikan akhirat. Tak ada kejahatan dunia boleh menuju kepada kebaikan akhirat. Tak ada. Dia tak begitu. Kalau kita buat jahat di dunia, di akhirat kita dapat kebaikan. Tak dapat. Mustahil. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Siapa buat baik walaupun sikit, ada kebaikan kan? Khairan yarah, syarran yarah. Kejahatan sikit. Jadi tak ada jalan yang kita buat jahat di dunia, akhirat kita akan selamat. Tak ada. Tak ada. Yang ada jalannya iaitu kita buat dunia kebaikan, akhirat pasti ada kebaikan. Pasti ada kebaikan. Itu janji itu pasti. Ya. Saya dengar Ustaz Kazim nyanyi lagu apa, Wak Jawa tu apa nama? Lagu ya. Pasti mati tu semua kan, begitu kisahnya kan, begitu kan. Kisahnya begitu kan. Jadi pasti ya, kebaikan tu pasti akan mendapat kebaikan dunia pasti. Sebab tu dia kata ad-dunya mazratul akhirah. Dunia ni ladang untuk akhirat. Dunia ni jambatan untuk menuju kepada akhirat. Di dunia ni jadi baik, maka akhirat akan dapat baik. Tapi kalau dunia ni tak baik, maka jangan mimpi untuk kita mendapatkan akhirat tu baik. Itu keyakinan. Maka sebab itu kadang-kadang orang tolak dunia. Kenapa? Kerana dia yakin di akhirat dia akan dapat. Dia tolak dunia. Sebab dia kata kalau aku pergi yang ini, di akhirat aku tak dapat. Dia akan dapat dunia sajalah. Macam dalam soal niat tadi dia katakan innamal a'malu binniyat tu. Macam cerita Umi seorang perempuan ya, Ummul Qais tu ya, cerita Ummul Qais. Bila Nabi perintah semua orang kena pindah daripada Mekah pergi ke Madinah. Pindah sebab wajib pindah. Bila siapa pindah dia dapat pahala jihad, macam orang pergi perang. Kan? Pindah semua sebab mereka yakin. Mereka pindah, tinggal dunia ni yang dekat apa kita katakan reta dekat Mekah ni, ada yang jutawan lah, ada yang gudang banyak, ada macam-macam. Dia tinggal. Ya, dia pergi. Kenapa? Kan dia nampak hak yang Allah nak bagi itu. Ya, jihad berpahala pada jihad yang dia nampak. Dia tinggal. Tapi ada juga golongan yang pindah, tapi dia bukan kerana nak pindah, kerana ikut Rasul itu. Bukan kerana nak dapat yang jihad itu. Kenapa? Kerana dia nak kahwin dengan seorang perempuan Ummul Qais nama dia. Seorang perempuan nama Ummul Qais. Aku nak kahwin dengan Ummul Qais ni, aja aku pindah. Bukan dia pindah. Jadi dia dapatlah kahwin dengan Ummul Qais. Dunia dia dapatlah. Tapi Ummul Qais dia dapat dua. Akhirat dia dapat, dunia dia dapat. Kan? Maksudnya dunia dia dapat menuju kepada akhirat. Dunia dia hidup boleh berkahwin macam biasa, tak ada masalah kan? Tapi akhirat dia dapat pasti. Jadi itu jalan untuk menuju kepada kebaikan akhirat, iaitu kena baik di dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kan kita minta kan. Kita minta kebaikan dunia itu menuju kepada kebaikan. Tapi kadang-kadang kita berdoa untuk kebaikan. Tapi kita tak buat kebaikan. Satu sudut kita buat, satu sudut kita tak buat. Ya. Sudut solat kita, puasa kita, semayang kita. Sudut yang lain caci orang, cela orang, fitnah orang. Itu tak ada lah. Tapi tak nampak yang itu juga sebagai satu ibadat tadi. Itu tak menuju ke arah itu, hanya sebahagian saja. Kebaikan tu hanya sebahagian yang menepati kepada yang dia tahu kehendak dia. Tapi ada juga ruang-ruang lain maksudnya dia tak mengalah. Dia berlaku. Jadi dalam hal ini maka ilmu lah yang menjadi garis panduan ataupun
pegangan kita berdasarkan kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Jadi ilmu ni lah yang mengatur kita, oh ini boleh, ini tak boleh, ini haram, ini halal, ini baik, ini jahat. Ilmu lah, terutama sekali ilmu Al-Quran lah, ilmu yang dicatatkan dalam Al-Quran oleh dan juga yang diterangkan oleh Nabi kita Muhammad SAW dalam kitab hadis-hadis ini, ya. Baik, ya. Jadi itu kesimpulan daripada hadis ini. Jadi kalau kita baca di sini, maka dia kata balasan Allah Ta'ala yang demikian ialah sebagai menilai niat seorang itu. Itu balasan Allah tadi yang banyak tadi itu, nak menilai kebaikan yang kita buat, niat baik kita itu, Allah nilai sampai macam itu. Bukan hanya setakat 10 saja, banyak, sampai jadi jutawan tadi. Kalau Quran tu jutawan lah kita katakan, baca Quran tadi jutawan lah begitu kan. Dia kata sampai begitu, kan? Amal perbuatan dia maka lain pula nilainya. Satu amal kebajikan diberi sekurang-kurangnya 10 kali ganda, manakala tiap-tiap satu amal kejahatan dibalas hanya dengan satu kejahatan sahaja. Ya, itu dia. Allahu Akbar, kan? Hebat ni kan? Bila kita faham begini, maksudnya bagaimana cintanya, kasihnya Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba dia. Dia nak bagi nikmat banyak, tapi kita ni tak bersyukur dengan nikmat ini, ya. Tak bersyukur, ya. Dengan ini dia kata nyatalah setakat mana melimpahnya kemurahan Allah Taala kepada setiap hambanya. Setakat mana? Banyak, tak boleh kita nilai. Macam saya sebut tadi lah, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tak boleh nikmat Allah pada kita. Jadilah orang yang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, la in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur aku tambah. In kafartum inna azabani. Siapa yang kufur, aku akan azab dia sangat pedih. Itu Allah bagi warning lah, kan? Sebab itu ulama-ulama berdoa, jadikanlah kami orang yang sedikit. Siapa dia orang sedikit? Al-Quran kata wa qalilun min ibadaka syukur, ya, hanya sedikit saja daripada kalangan hamba-hamba aku yang bersyukur. Yang itulah yang dia hendak, yang sedikit itu, dan kita pun harap yang itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa balaghallahu minkum.